What the fuck is going on? Yeah, craziest shit in my life. Hey, watch out. Tak ada video tu. Tak aku setting video. Aku setting video. Tak ada hujan. Aku cuak sebab kita tak ada water cover. Take down, for me here, yeah?
sikit kasi nampak video. Yeay, nice. Jana bang. Terbaik bro. Dah habis. Betul. Dia dah habis dengan tu. Keep kan ni? Dah eh.